guys, assalamualaikum. Okay, hari ni aku nak pasang stiker Infinite untuk kereta customer. So, kita tengok lagi, tengok macam mana cara pasang. Okay,
Okay guys, macam tu je lah pasang stiker. Kalau Infinite ke, stiker-stiker yang besar-besar sikit ke, dia tak ada, tak susah guys, senang je. Yang prinsip dia jangan pakai air. Kalau korang pakai air, masalahnya tu kadang-kadang kena tunggu dia kering. Lambat lah kan, kena banyak kerja lah. Dan kalau cuaca tu hujan, tak cantik, so korang kena tunggulah lambat. So kalau kata tak pakai air tu, memang senang sangat-sangat. Siapa pun buat stiker ni, siapa pun boleh buat. Tak boleh, jangan kata oh kedai stiker dia pakar, dia dah biasa buat, tak apa. Jangan, sebab stiker ni siapa pun boleh pasang. Stiker ni siapa pun boleh pasang stiker. Stiker ni senang guys, cukup senang. Yang penting korang berani cuba. Bukan setakat sikit-sikit-sikit. Macam korang nak balut bonet pun, balut bonet ke, balut bumbung ke, macam ni, balut-balut kan. Ni aku dah balut bonet kita aku. Balut dikit akilat sikit eh. Kalau korang nak balut macam ni pun boleh beli je. Sangat jimat guys. Kalau boleh buat sendiri, sangat-sangat-sangat jimat. Stiker ni jimat je sebenarnya. Murah je costing. Cuma yang beza tu kadang-kadang upah lah. Upah orang, kadang upah kedai. Yelah, kita kena faham juga kadang-kadang kedai ni kena ada sewa apa kan. So sewa, gaji pekerja, kos nak pergi ambil barang, kos post, transfer tip, banyak juga costing-costing lainnya. Okay, so tak apa, jumpa lagi korang di video akan datang, insyaAllah. Ada lagi, kalau nak tahu pasal stiker apa, boleh PM. Macam mana cara pasang stiker apa pun boleh PM, kita tanya. Tak ada masalah. Okay, jom. Assalamualaikum.